Assalamualaikum dan selamat pagi. Apa khabar semua? Hari ini saya nak review sebuah basikal. Saya baru beli semalam. Tak mahal, underrated punya basikal, tapi tujuannya untuk rekreasi dan sihat. Jom. Ini dia basikal yang saya maksudkan, brand Candy. Depan belakang disc brake, seven gear, folding bike. Saya baru beli basikal ni semalam. Harga dia RM430 selepas tawar menawar. Bagi saya berbaloi, newbie seperti saya tak perlu basikal yang mahal, kerana hobi ni saya belum pasti sama ada ia ada kekal ataupun sementara. Tapi saya akan cuba untuk sentiasa riadah dan rekreasi. Jom kita try basikal ni. Okey, saya sudah naik basikal. Buat sementara saya tak ada helmet, tak ada kasut, tak ada baju, semua tak ada. So hari ni adalah hari untuk test ride saja. Jangan kecam. Boleh tukar gear. Boleh tukar gear. Pilih. Mantap. Dah lama saya tak naik basikal. Bertahun. Rasanya last kali waktu sekolah dulu. Yes. Kalau makcik saya tengok, dia mesti cakap, dulu masa sebelum saya balik asrama, saya dah pesan dengan arwah atuk saya, mbah saya, jangan usik basikal saya bawah tangga. Itu last sekali. Okay. Jangan lupa komen, subscribe dan like. Terima kasih kepada semua penonton yang sudi setia menyokong saya. Bye. Lembik.